Satu modul pembayaran denda dalam talian e-denda akan dilaksanakan bermula 1 Disember ini. Ia fokus Badan Kehakiman Malaysia bertujuan meningkatkan kualiti perkhidmatan selaras transformasi digital pengurusan kes di mahkamah. Modul itu dilaksanakan secara rintis bermula di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur, Kompleks Mahkamah Shah Alam dan Mahkamah Selayang Selangor. E-denda merupakan proses penyelesaian pembayaran denda secara dalam talian menggunakan Financial Process Exchange, FPX, melalui portal sistem e-kehakiman di e-court.kehakiman.gov.my. Sistem berkenaan juga alternatif kepada saluran pembayaran sedia ada melalui kad debit di terminal point of sale, e-pos, cash deposit machine, CDM atau tunai di kaunter pembayaran mahkamah. Melalui pelaksanaannya, orang awam tidak perlu ke kaunter pembayaran mahkamah sekaligus dapat mempercepatkan proses pembayaran denda dan pembebasan tertuduh. Badan Kehakiman Malaysia berharap inisiatif tersebut dapat meningkatkan kualiti akses kepada keadilan dengan memanfaatkan penggunaan teknologi secara optimum dan sekaligus dapat meminimumkan pergerakan bagi mengurangkan risiko penularan wabak COVID-19.